Hi guys, welcome back ke YouTube channel TechNF. So hari ni aku nak boxing satu produk entry level budget murah-murah daripada Realme, iaitu Realme C11. Azam. So ini dia Realme C11, sebuah peranti yang paling latest lah, entry level punya smartphone. So aku tak pasti kenapa nama dia C11, sebab sebelum ni paling latest pun C3. Macam mana dia jump daripada C3 terus ke C11 tu, aku tak pasti. Mana pergi C4, C5, C10 aku tak pasti. Dan juga mungkin C11 ni adalah upgrade sikit daripada C1 yang dulu. So macam C1.1 mungkin. So jom kita unboxing C11, tengok apa yang best, apa yang menarik tentang entry level smartphone Realme C11 ni. Jom. Okay guys, ni dia Realme C11. So jom kita tengok jenis yang kita dapatkan ni. So 2GB RAM dan 32GB storage dari satu variant sahaja. Color dia pepper grey. Jom kita unbox. Dan dalam ni ada dokumen serta SIM card ejector tool, tapi tak ada casing. Nanti aku cerita lah. Aku rasa aku tahu kenapa dia tak bagi casing. Dan aksesoris yang kita dapat USB Type A ke USB micro USB, agak ketinggalan zaman sikit. Dan juga dia ada charger 10W sahaja. So ini dia Realme C11. So kita boleh tengok lah design dia macam lain, dia pengen lain sikit. Sebab belakang ni ada garisan tebal, ada jenama Realme, ada pancaran cahaya tu nampak macam garis-garis kat belakang tu, nampak. Dan aku suka belakang ni permukaan dia kasar, macam ada satu lapisan yang kasar. Dengar tak? Dan lapisan ni membuatkan smartphone ni senang nak jaga. Cap jari pun sebenarnya tak lekat langsung pun, nampak? Tak lekat macam jari. Dan tu mungkin sebab kenapa dia tak bagi casing dalam kotak lah. Sebab smartphone ni aku rasa belakang ni senang nak jaga lah. Dan satu benda aku suka tentang design dia adalah kamera belakang dia, nampak? Bentuk petak. Akhirnya sebelum ni Realme gunakan design yang lebih kurang sama, panjang ke bawah. Tapi kali ni dia gunakan design yang berlainan, macam fresh sikit. Dia gunakan design bentuk petak. Ok, sekarang aku nak cakap tentang skrin smartphone ni. 6.5 inci HD Plus 720p sahaja. So overall quality screen yang sesuai lah dengan harga entry level dia, nampak? Quality yang not bad. Color dia macam agak punchy juga, cantik juga. Dan brightness dia boleh tahan terang untuk pengguna harian korang. Dan aku perasan atas ni macam ada notch yang kecil. Nampak comel dia notch dia untuk tak selfie kamera. Realme panggil dia mini drop, nampak? 6.5 mini drop serta bezel pada bahagian bawah yang sedikit tebal. Ok, satu kelebihan yang ada pada Realme C11 ni adalah bateri dia yang besar. So bateri sebesar 5000 mAh bateri boleh tahan sampai 2 hari penggunaan kalau korang jarang guna. Kalau guna heavy user tu boleh katakan sampai sehari tu memang tahan lah, jangan risau. So bateri yang besar, cuma charging dia 10W standard charging sahaja, tak ada fast charging. So dia ambil masa yang agak lama lah, 2 jam lebih untuk full charge. Tapi tak apalah, 2 jam lebih full charge kau dapat guna sampai sehari lebih tu, kira cun lah tu kan. Smartphone ni menggunakan chipset MediaTek Helio G35, chipset entry level yang sederhana je performance dia. Kalau kau nak guna untuk media sosial, WhatsApp ke biasa-biasa tu, aku rasa ok, sesuai untuk light user. Tapi kalau heavy user tu nak multitasking dan sebagainya, macam kurang memuaskan lah. Kalau kau nak gaming tu aku rasa boleh, tapi pada setting yang rendah sajalah. Main PUBG tu setting rendah je boleh. Dan aku akan letak benchmark kat tepi ni untuk korang bandingkan lah dengan smartphone lain, ok? So korang mesti nak tahu kan, kamera belakang dia cantik ke tak, gambar dia boleh pakai ke tak kan, sebab harga ni murah. So belakang ni digunakan dua kamera, satu main kamera 13MP, lagi satu ni portrait lens 2MP. Dan pada bahagian depan digunakan satu selfie kamera 5MP. Dan smartphone ni boleh rekod video sampai 1080p 30 frame sahaja. So jom kita tengok hasil gambar dan video, tengok cantik ke tak. Ok, aku nak sentuh sikit tentang software dia. Dia gunakan Realme UI 1 atas Android 10. So kita boleh tengok lah ikon-ikon dia macam bulat-bulat punya style, nampak? Bulat-bulat punya style ikon dia. Kemudian dia ada app drawer, nampak? So itulah dia punya design software dia, bulat-bulat sikit dengan ada sentuhan Google dan ColorOS yang lama. Ok guys, last sekali aku nak tunjuk korang button-button yang ada pada smartphone ni. So pada bahagian kanan ada on and off button, volume rocker.
Dan pada bahagian tepi ni dia ada satu SIM card slot serta SD card. So jom kita buka. So dia gunakan configuration 2+1. Aku sukalah kebanyakan smartphone dah pakai 2+1. Satu micro SD card untuk besarkan storage dan dua SIM card pada masa yang sama. Dan pada bahagian bawah dia masih kekalkan 3.5mm headphone jack. Dan dia guna micro USB port yang agak lama ni serta satu speaker grill. So jom kita dengar sikit kualiti bunyi audio yang dihasilkan. Sedap ke tak? Aku perasan dia punya sound dia not bad, biasa sahaja. Bass ada sikit, dia punya clarity pun not bad, sedap juga. So overall quality audio yang sederhana lah, biasa sahaja. Ok, Realme C11 dijual pada harga RM429 dan aku rasa spek dia dengan harga dia memang sesuai lah. Cuma aku rasa ada beberapa benda yang tak ngam sikit. Contoh dia masih gunakan micro USB port serta dia tak ada fingerprint sensor. Mungkin sebab aku dah terbiasa kot ada fingerprint sensor pada bahagian belakang, dia tak ada kat sini. Tapi aku faham lah dengan harga 400 lebih tu kau dapat spek macam ni. Alright, lagi satu produk daripada Realme iaitu Realme Buds Q, wireless earphone paling latest pada Realme. Dan apa yang aku suka tentang Realme Buds Q ni adalah first kali dia senang pairing dengan smartphone korang. Second, dia ada ultra low latency. So kalau main game ke tengok movie Netflix ke, dia tak ada delay lah sebenarnya cerita. Dan lagi satu, dia ada touch control untuk senangkan hidup korang. Okay? So harga dia RM129, Realme C11 RM429 dan kedua-duanya mula dijual pada 7 Julai ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Teknef BM dan follow kita orang dekat Facebook, Instagram, Twitter serta download app Teknef untuk news terkini serta giveaway setiap minggu. Dan kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Okay? Bye-bye. Ciao. Peace.